Seramai 141 pelajar sekolah menengah di Kedah dikesan positif dadah. Ia selepas pihak agensi anti dadah kebangsaan AADK menjalankan ujian saringan sekolah seluruh negeri berkenaan. Rekod yang dicatatkan setakat hujung Jun lalu menyatakan pelajar berusia 16 dan 17 tahun terbabit dengan penyalahgunaan dadah jenis opioid. Kalau tanya saya, satu pun kita kata kita tak nak, kan? Tapi 8 ini masih jumlah yang terkawal lah, masih kecil lah. Tapi kita tak mahu yang 8 ini menjadi lebih serius lagi lah, yang bertambah. Jadi itu sebabnya kita nak agresif dalam program di sekolah ni lah. Maknanya semua pelajar-pelajar sekolah menengah, terutamanya tingkat 4 dan 5 ni, kita akan buat ujian saringan. Dan kalau ada positif ni, tiap-tiap 3 bulan ni kita akan ulang lah. Kita akan ulang menentukan yang tidak ada lagi kejadian-kejadian ini. Dan kita bukan setakat pelajar ni, kita akan susuli dengan mak bapak. Dalam statistik berkenaan, daerah Kota Star dan Pokok Sena merekodkan jumlah pembabitan pelajar positif dadah iaitu seramai 31 orang, diikuti daerah Kubang Pasu 28 orang dan 23 orang di daerah Kuala Muda.